Generasi muda kini yang lebih terbuka meluahkan pendapat perlu sedar bahawa perbezaan pendapat dalam pelbagai perkara perlu diraikan dan bukannya dilakukan sehingga merosakkan kepentingan negara. Timbalan Perdana Menteri Datuk Seri Dr. Ahmad Zahid Hamidi berkata, generasi muda seperti pelajar di luar negara perlu sedar bahawa mereka adalah aset dan masa depan negara. Beliau ditemui pada majlis beramah mesra dan makan malam bersama pelajar Malaysia di Sydney malam tadi. Jelas Datuk Seri Dr. Ahmad Zahid, kerajaan sentiasa terbuka menerima sebarang pendapat dan telah merangka pelan program pembangunan untuk generasi muda. Misalnya Pelan Transformasi Nasional 2050 TN50 yang dirancang berdasarkan hasrat dan aspirasi golongan muda. Turut hadir Pesuruhjaya Tinggi Malaysia ke Australia, Datuk Zainal Abidin Ahmad. Lebih 14,000 pelajar Malaysia mengikuti pengajian di Australia ketika ini. Timbalan Perdana Menteri dalam arahan kelawatan kerja ke Australia selama 3 hari bermula Ahad lepas.